Hello, akak dok mana? Akak berada di Istanbul, Turki. Okey. Ni ialah Police Ice Cream, Moktis Police Ice Cream. Ha. Ada di Istanbul ya. Ni dari Malaysia ni, dari Perlis. Ha, ice cream ni. Dan dah ada 95 cawang ya. Okey, hari ni ialah launching Moktis Ice Cream. Launching Perlis Ice Cream. Sebab dia dah naik dari Perlis ya. Okey. Okey, so ada ice cream, tengok Musang King, pandan, apa tu, Perlis ice cream tu, yang baru launch. Teh tarik pun ada, banyaklah. Okey, yang ni Duli Yang Amat Mulia Tuanku Raja Muda Perlis telah melancarkan atau launching ceremony di Perlis ice cream Moktis Turkiye Istanbul. Moktis. Okey. Dia ada ramai staff. Thank you. Ni lah owner dia, Mokti. Apa khabar? Ni brand cawangan ke berapa? 95. So, apa nak pesanan untuk apa tu? Rakyat Malaysia yang datang Istanbul? Kepada mana-mana rakyat Malaysia dan mana-mana orang Asia yang datang ke Istanbul, jemputlah datang ke outlet kami, Moktis Turkiye di Haji Mimi. Google Moktis Turkiye, nanti ikut direction akan sampai. Okey, aku pun akan letak nama tu. Terima kasih. Ni orang Perlis. Malaysia. Thank you. Selamat maju jaya. Thank you, Mokti. Thank you.